Dan Cik Zainal, ramai juga yang bertanya dan ingin tahu bagaimanakah pula dengan pelaksanaan pembukaan semula sekolah di lokasi gelembung pelancongan ataupun travel bubble seperti di Pulau Langkawi. Boleh Cik Zainal jelaskan? Ya, jadi Pulau Langkawi ini walaupun Kedah pada ketika ini berada pada fasa 1, esok beralih kepada fasa 2. Tapi bagi Langkawi, Pulau Langkawi ini, pengoperasian sekolah bagi Pulau Langkawi adalah berdasarkan kepada Fasa 4, negeri Fasa 4. Jadi apabila sekolah dibuka nanti di Langkawi, pembukaannya adalah bagi Fasa 4 itu ialah bagi sekolah rendah, murid-murid MBK berkeperluan khas, PPKI dan murid prasekolah akan hadir. Di sekolah menengah, 2 minggu yang pertama, pelajar tingkatan 6 semester 2, pelajar tingkatan 6 semester 1 akan turut hadir bersama-sama pelajar-pelajar di sekolah sukan yang mengikuti program-program pra-universiti dan juga kelas-kelas peperiksaan awam SPM, STPM, SVM dan juga STAM akan turut hadir. Di peringkat sekolah swasta, peperiksaan-peperiksaan antarabangsa IGCSE O-level, A-level dan juga Australian High Degree dan beberapa peperiksaan lain di peringkat antarabangsa ini akan turut dioperasikan secara bersemuka. Dan apabila selesai 2 minggu tu, 17-18, pengoperasiannya sebagaimana yang saya nyatakan tadi akan dibawa masuk pelajar sekolah rendah tahun 1, 2 dan 3, sekolah menengah tingkatan 3, 4. Dan proses seterusnya 2 minggu selepas itu, 31 Oktober dan 1 November, keseluruhan murid akan berada di sekolah secara penggiliran ini tadi. Kecuali bagi sekolah-sekolah berasrama sepenuhnya yang akan hadir tanpa penggiliran. Dan ini bermakna Pulau Langkawi, sekolah-sekolah di Pulau Langkawi akan dibuka pada fasa 4 nanti, Cik Zainal. Ya, semestinya. Ya.